Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'na ba Jemaah yang dikasihi dan juga para penonton yang dirindui Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, sekali lagi kita dapat bertemu di dalam kuliah harian anjuran masjid al-falam dan alhamdulillah ini adalah usaha uh, pertama saya uh, dalam kita buat kuliah ini secara online uh, kerana uh, seperti diri maklum uh, masjid sekarang ini ditutup dan akan dibuka semula bila keadaan sem uh, semakin pulih tapi sekurang-kurangnya lah apa yang kita boleh lakukan adalah untuk kita sentiasa dekat dengan jemaah kita kalau dahulu sebelum ini para jemaah yang Korbankan tenaga luangkan masa untuk datang ke Al-Falah untuk uh, solat dan sebagainya. Kini kami pula yang dekat dengan antum semua dengan anda semua supaya sama-sama kita dapat memakmurkan uh, masjid dan juga memakmurkan rumah kita semua insya-Allah. Uh, jadi uh, sebagai permulaan uh, saya pasti uh, ramai di antara kita ni yang uh, dah rindu dah rindu dengan masjid. Ha, dan saya pasti juga bila kita rindu masjid tu bila kita datang masjid tu mesti ada satu ibadah ada satu aktiviti yang kita lakukan yang membuatkan kita rindu di masjid. Ha, jadi kalau sebagai contoh kita kalau selalu pada waktu duha kita datang masjid untuk tunaikan waktu duha sekarang tak dapat lagi ke masjid untuk tunaik untuk datang ke masjid boleh sahaja lakukan solat duha tu di rumah sama juga kalau yang datang ke masjid ni hanya nak rasa teh tarik al-Falah makan karipap di al-Falah sayangnya teh itu dah apa belum ada lagi jadi boleh buat teh itu sendirilah tapi mungkin kualiti tak sama dengan apa yang abang Hasan buatlah okey itu nak kena tunggu bila masjid dibuka semula InsyaAllah... jadi macam saya katakan tadi teruskan ibadah-ibadah yang sering kita lakukan di masjid supaya kita dalam menyambut menyambut bulan Ramadan nanti kita sudah terbiasa lakukan ibadah-ibadah tu di rumah dengan keluarga kita insya-Allah. Okey. Jadi a uh, tanpa memuasam dan bagi yang uh, baru pertama ikuti kuliah saya pada setiap hari Isnin selepas solat Zuhur. Buku yang saya akan gunakan adalah buku ini, Amalan Dijamin ke Syurga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susunan oleh Ustaz Haji Ahmad Haris Suhaimi. Uh, dan sudah dikendalikanlah kuliah ini selama uh, saya rasa dalam 4 5 sesi lah baru tahun ini mula-mula dan masih lagi dalam bab pendahuluan. Kita belum masuk bab hadis-hadis lagi. Dan kalau mengikut kiraan saya, insya Allah dalam seminggu atau dua minggu sebelum kita jumpa bulan Ramadan baru kita masuk hadis pertama. Sebabnya kenapa? Sebab saya mahu sebelum kita masuk hadis-hadis yang dijamin oleh uh, dijamin syurga oleh Rasulullah ni sebelum kita masuk hadis-hadis tersebut secara terperinci, secara kita sebelum go to the amal, kita kuatkan dulu foundation dia. Apa sebenarnya amal tersebut ataupun kenapa kita perlu uh, ikhlaskan niat kita dan sebagainya. Hmm. Dan pada dua minggu lepas, saya pun sudah kongsikan tentang jawapan-jawapan yang ada bersangkut paut dengan ikhlas. Ada soalan dalam buku ini dan ada jawapan yang diberikan. Jadi insya Allah saya akan teruskan dengan pada hari ini dengan soalan yang seterusnya dan juga beberapa buah kisah. Insya Allah. Okay, jemaah muslimin dan muslimah, penonton yang dikasihi Allah SWT. Soalan yang ada dalam buku ini yang ditujukan kepada penulis adalah adakah dikira sebagai tidak ikhlas jika seseorang itu mengajar agama dan meminta upah atau diberi upah kerana masa yang diluangkan untuk mengajar. Ha, dan soalan ini kira soalan yang hangatlah sebenarnya kan sebab uh, selalu dibersoalkan ustaz-ustaz ni ikhlas ke dalam mengajar ataupun ustaz-ustaz ni kena ikhlas dalam mengajar ini kan urusan Allah SWT oh mana boleh berkira mana boleh minta duit kan uh. Itulah macam mana eh? kita tengok apa jawapan yang jawapan yang sesuai yang kalau ada orang tanya macam gitu adakah ikhlas bila seorang ustaz ataupun seorang ustazah bila dia mengajar Al Quran dia meminta upah atau diberikan habuan ha. okey jadi jawapan yang diberikan adalah tidaklah benar jika seseorang itu mengajar al-Quran atau mengajar ilmu agama maka dikira ianya tidak ikhlas hanya kerana mengenakan upah atau diberikan upah dan sebagainya. Jadi tidak benarlah, tidak benar. Bahkan di dalam sebuah hadis yang sahih diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari ada menyebutkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada bersabda inna haqqo ma ahastum alaihi ajran kitab Allah. Artinya sesungguhnya perkara yang kamu yang patut kamu mendapatkan upah ialah kerana mengajar Al-Quran dan tujuan baginda mengatakan bahawa orang yang mengajar al-Quran itu patut mendapat upuwa, upu, upah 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 pula uh, upah adalah kerana untuk memuliakan al-Quran. Uh, dah muliakan al-Quran kena juga muliakan yang mengajar al-Quran. Kerana sabda baginda Rasulullah SAW yang kita biasa dengar adalah sebaik-baik kamu adalah yang mempelajari al-Quran dan yang mengajarnya. Uh, jadi dalam kita nak mengejar ilmu Allah, dalam kita nak belajar Al-Quran perlu ada sedikit pengorbanan, mungkin dari masa, mungkin dari segi kewangan dan yang lain lagi. Dan kita pasti yang biasa kita dengarlah eh kalau selalu barang itu percuma, barang itu free ataupun dia punya harga tu terlalu rendah, bimbang nilai pada perkara tersebut tidak ada ataupun orang akan memandang remeh kepada perkara tersebut ah free murah mungkin tak ada kualiti mungkin uh, apa namanya tak bagus dan sebagainya. Jadi itu yang kita ada at tanggapan tak kisahlah baik orang Melayu ke bangsa lain ke saya percaya bila ada this free orang selalu ingat benda dia tak bagus ataupun benda dia murah ataupun benda dia senang dapat dan itu yang kita sebenarnya nak elakkan apabila kita uh, cakap pasal al-Quran. Uh. Jadi bimbangnya kalau dibuat secara percuma ataupun ikhlas dan bayaran dia bagi rendah, bimbang akan menyebabkan kerja Al-Quran ini dijauhi oleh masyarakat Islam dan lebih membimbangkan dijauhi oleh para asatiza yang ingin mengajarnya. Sebab bagi mereka, buat apa aku nak ajar? Daripada aku ajar, mungkin bayaran dia bersebegini ataupun tak ikhlas, ataupun bukan tak ikhlas lah, ataupun tak ada kena-kena ikhlas, baik aku cari Uh, kerja lain yang dapat menampung sara hidup aku dan keluarga aku. Ha. Sebab kita pasti hidup di Singapura ini banyak dia punya tanggungan dia, ha. banyak dia punya perbelanjaan dia. Ha. Kalau dulu saya rasa kalau dulu dan sekarang sama lah lebih kurang sama juga lah. Ya. Tapi kalau misalnya yang kata lah kalau kita kegilang serai ke kita pergi ke NTUC ataupun mana-mana supermarket pun. Oh, dulu saya dah percaya kalau $50 tu boleh boleh belanja banyak lah banyak kan kita boleh dapat satu mungkin satu troli boleh penuh tapi kalau sekarang $50 tu satu bakul boleh cukup Azzaf. begitulah eh satu bakul pun entahlah dapat cukup ke tidak lah ah, lagi kalau orang yang kuat makan steak ah, beli yang steak tu ataupun suka makan roti nak roti yang bonjour ke ah, nak makan kalau tak nak makan naktila nak oval maltin kan yang mahal lah jadi itu so ada dia punya perbelanjaan ada perbelanjaannya lah jadi Uh, kita apa di difahamkanlah kerana nak ajar al-Quran tu perlu ada pengorbanan dan supaya bila ada, kita ada letak sedikit upah dan kita letak sedikit harga mudah uh, untuk orang uh, ataupun mudah untuk si asatizah mengajar dan pada yang masa sama yang diajar pun tidak mengambil remeh ataupun anggap benda ni tidak berkualiti itu yang kita tak nak itu yang kita nak elakkan dan muslimin dan muslimah rahimakumullah kita percaya yang saya rasalah uh, sekarang ini bila kita cakap tentang mengajar tu meng, bila nak mengajar tu dia memerlukan pengorbanan masa dan tenaga uh, dia bukan setakat mengajar tu kira alah oh dia kan dah dah, dah, dah belajar so lah nak ajar tidak even kalau nak mengajar pun perlu uh, perlu persiapan. dan saya ingat lagi uh, mantan sohib uh, mufti kita saya bersama. Dr. Fatris, Ustaz Dr. Fatris Bakaram dia ada kongsikan, dia kata para ustaz dan ustazah kalau nak mengajar ni kalau dia nak mengajar satu jam preparation dia kena sebelum tu perlukan enam jam baru preparation dia tu kira cukup untuk mengajar satu jam jadi kalau saya 20 minit ni kita kira persiapan saya kena dua jam je lah maknanya kalau saya tak persiapkan dua jam tu maknanya persiapan saya ni tak complete jadi kita dah maknanya bukan bila saya kongsikan ni selama 20 minit ataupun lebih ataupun kurang bukan itu saja usaha saya malah kira sebelum kita prepare pun usaha saya nak saya nak datang ke masjid dan sebagainya lah okey tapi kita kena fahamlah bila kita nak berikan upah ataupun si asatizah itu mengikut uh, nak minta upah ataupun kalau kita boleh katakan duit kopi ke kalau nak nak slack sikit lah ya, nak santai sikit kita kena pastikan uh, habuan yang diberi ataupun upah yang diminta itu dia tidak berlebihan. Ha, tadi kalau tadi saya katakan jangan letak jumlah yang rendah ataupun value yang rendah pada masa yang sama jangan kita letakkan har, uh, harga yang tinggi. Tapi kalau jumaah nak berikan, muslim nak berikan lebih, alhamdulillah kita menerima. Tapi kalau untuk si asatizah itu jangan meminta, apa jangan meminta ataupun uh, as untuk yang berkaitan dengan as mula, eh. Uh, jangan meminta kira Uh, rate yang tinggi lah. Uh, sebagai contoh, berapa agaknya ya? sekarang kalau satu seorang ajar mengaji berapa Zaf? Uh, satu bulan 40. Satu bulan oi rendah tu. Kita boleh lah kalau tak satu bulan 40 ataupun satu session 40 lah kita ambil tinggi sikit satu bulan. Biasanya satu satu session 40. Takkan kita nak apa kalau si ustaz, ustaz tu dia dia nak minta okey kalau setiap kali satu saya ajar, saya minta 300 dollar. Ha, itu bukan kira ikut bukan ikut rate yang yang apa yang kebiasaan di Singapura. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan nak berikan, ustaz kalau ustaz ajar anak saya ni, ha, anak saya ni bagus dia pandai dan sebagainya, tapi kalau dan ustaz ajar dia, saya saya ni dermawan. Saya nak kasih ustaz satu jam 300. Kita terima. Ha, tapi kalau saya nak minta, ha, sebenarnya saya punya rate ni satu ha, jam tiga ratus ataupun satu jam empat ratus. Tak salah tapi itu bukan rate yang ada. Ha, bukan rate yang ada. Jadi kita kena berpatutanlah dalam meminta juga, okey. Dan macam tadi saya katakanlah, sebaiknya upahan yang kita minta ataupun mereka yang mengajar Al-Quran tu diberikan adalah dibayar mengikut adat masyarakat tempat tinggalnya. Ha, kalau kita di Singapura ikut rate Singapura. Kalau kita ikut di Malaysia ikut di Malaysia. Kalau kita di negara-negara yang lain ikut rate tersebut. Jangan sesekali kita compare rate Singapura dan Malaysia, ataupun uh, Singapura dan juga di Indonesia. Sebab uh, standard kehidupan kita berbeza, perbelanjaan kita pun berbeza, kuasa mata wang pun kita pun berbeza. Okay? Jadi jangan kita main pukul sama rata. So ni baru bab ikhlas ya. Eh? Kita tanya soalan bab ikhlas tu juga dan sebagai peringatanlah buat untuk diri saya juga dan juga teman-teman Satiza yang lain jangan uh, pula kita jadikan duit ini sebagai segalanya. Nah, maknanya niat kita, tujuan kita, segala usaha yang kita lakukan dari persiapan sehingga penyampaian kita ni adalah untuk duit semata-mata dan saya percaya uh, mungkin tiada ataupun kalau ada pun segelintir saja yang yang lakukan Uh, buat ini kerana duit tetapi saya pasti saya saya yakin kebanyakan daripada asatizah kita bila mereka sampaikan um, ilmu agama ataupun bila mereka sampaikan syarahan dan mengajar al-Quran dan sebagainya mereka amat ikhlas dalam uh, dalam uh, penyampaian mereka dan juga dalam pengajaran mereka. Uh dan saya percaya juga kalau sekiranya ada jemaah yang tidak mampu untuk untuk membayar mengikut rate ataupun langsung tidak mampu membayar saya juga percaya ada ramai asatizah yang uh, terima seadanya dan ada juga yang pula saya pernah dengar ramai juga yang terima uh, anak murid itu tanpa bayaran langsung pun uh, mungkin dia ada terima ada orang lain yang pay it forward for any students ataupun kata, Ustaz tak apa usah ajar saja, saya sponsor Ha, jadi anak-anak yang lain pun ada pun ada juga. Ada pun ada, dia kata tidak. Tak apa. Ini biar aku saja nak mengajar. Biar uh, mungkin ini aku punya saham akhirat aku dan ini adalah mungkin a uh, pengorbanan aku kepada masyarakat. Wallahualam ada, saya percaya pasti ada. Ha, jadi um, dan kita kena pastikanlah uh, apa uh, baik masyarakat ataupun si azatizah ni kita buat benda bila kita buat tu pastikan keikhlasan kita tu di mana, niat kita di mana dan sebagai Uh, penutuplah untuk soalan ini bagi saya. Instead of kita tanya kepada baik si pengajar ataupun yang pelajar uh, keikhlasan mereka, kita tanya diri kita, kita tanya hati kita, kita tanya keikhlasan kita. Kalau kita sebagai guru ikhlas ke kita dalam mengajar, kalau kita sebagai pelajar adakah kita ikhlas dalam membelajar? Uh. Maknanya, bila si kita si guru tu ikhlas eh, ke aku bila ajar anak murid aku ni alif ba ta sa eh, ikhlas tak aku dalam mengajar alif ba ta sa dan uh, si anak murid tu kalau dia dalam belajar alif ba ta sa uh, apa dia punya niat ataupun tujuan dalam belajar alif ba ta sa uh, so jadi cara yang paling selamat cara yang paling mudah dan cara yang paling sayalah dalam perenggan saya yang kerdil ini cara yang paling betul adalah kita cek niat kita balik uh, Tujuan kita balik, ikhlas kitanya di mana? Jangan kisahkan yang lain, jangan kisahkan yang lain. Tanya diri pada diri kita. Dan saya bimbang, apa yang kita niatkan dalam usaha kita membelajar ataupun mengajar itu yang kita akan dapat. Ha, kalau kita hanya niatkan untuk dapat duit, kita akan dapat duit kalau hanya kalau kita belajar itu hanya untuk dapat jodoh dengan teman-teman yang lain mungkin itu yang kita akan dapat dan bimbangnya bila kita dapat perkara tersebut kita terlepas rewards yang lebih besar yang mungkin Allah berikan ha, jadi itu um, bagi saya pengamatan saya yang tidak seberapa ini dalam kita cakap tentang bab ikhlas lah kalau kita nak tanya bab ikhlas jangan tanya orang lain kita tanya diri kita sebab kalau uh, si pengajar ada ada dia punya pengorbanan anak murid pun ada pengorbanannya kalau yang mengajar tu ada adab-adabnya pasti juga yang belajar tu ada adab-adabnya juga jadi kita sibukkan diri kita dengan urusan kita diri kita sendiri baik okey jadi bila tentang kita cakap tentang ikhlas-ikhlas ni, di sini ada beberapa kisah lah sebagai penutup untuk kuliah ini yang ingin saya kongsikan saya akan baca daripada buku ni yang bagi saya amat menarik lah kita sebut kita, kita tengok tentang keikhlasan amal seseorang itu. Okay, kisah pertama iaitu kisah isteri seorang khalifah yang bersolat malam. Okay, diriwayatkan oleh sebuah kisah yang menarik bahawa isteri kepada khalifah Harun al-Rashid yang bernama Zubaidah apabila apabila telah meninggal dunia anaknya telah bermimpi akan ibunya yang telah meninggal itu lalu anaknya bertanya wahai ibuku apa yang Allah lakukan terhadapmu apa yang dapat menyelamatkanmu bukankah engkau telah memberi minum para jemaah haji dan membebaskan mereka dari kehausan jadi bagi siapa yang Uh, biasa uh, ataupun pernah melakukan umrah ataupun haji pasti mereka akan lalu satu kawasan yang mana saya percaya mutawif akan bilang inilah kira tempat uh, yang isteri Harun al Rashid sediakan untuk air untuk para hajj saya. Uh, saya cuma lalu semerta-merta mutawif saya jumpa, jumpa, jumpa sempat kosis kejap saja. Uh, tapi dia ada nampaklah bila kita dengar benda tu masya-Allah ini kira jaminan syurga. Uh, jaminan syurga kasih air untuk orang-orang yang apa uh, lakukan umrah atau haji. Jadi ibunya menjawab ibu lakukan itu kerana berniat untuk manusia. Ha. Apa yang dapat menolong ibu antaranya adalah dua rakaat sebelum dua rakaat solat malam yang telah dilakukan pada waktu sahur sebelum subuh. Apabila ibu bangun, apabila ibu bangun malam pada waktu sahur, maka ibu berwuduk dan keluar ke tengah-tengah istana sambil melihat ke arah bintang dan berdoa kepada Allah. Tiada tuhan selain Allah, saya menghabiskan umurku dengannya. Tiada tuhan selain Allah, Allah mengampuni dosa-dosaku dengannya kalimah ini. Tiada tuhan selain dia, saya berdiri di padang mahsyar dengannya. Maka Allah menyelamatkan ibu dengan dua rakaat ini iaitu solat malam yang dikerjakan selepas doa itu. Jadi kita lihat eh uh, muslimin dan muslimah rahimakumullah, kita lihat yang mana kita uh, daripada kisah ini kita nampak Zubaidah, isterinya Khalifah Harun al-Rashid Dia membuatkan kira uh, tempat minum lah untuk memberikan mirah minum Juma pada Jumaah Haji Dia uh, Kita nampak benda itu memang gah, memang power Tetapi apabila anak dia tanya apa yang Allah telah selamatkan kamu dan sebagainya dia jawab yang dapat selamatkan dia adalah dua rakaat solat malam yang beliau lakukan sebelum solat subuh iaitu ketika pada waktu sahur. Bukan yang apa namanya yang yang haji bukan ataupun aa, bukan yang uh, sedia tempatkan minum untuk haji itu. Ha. Jadi aa, bagi saya lah bila kita terbaca hadis ni pastinya dalam kita mengejar ibadah-ibadah yang besar Ibadah-ibadah yang gah Ibadah-ibadah yang mungkin dilihat oleh orang Jangan lupa kita juga uh, penuhkan diri kita Dengan ibadah-ibadah yang bersendirian Yang orang lain tidak tahu Yang kecil Dan dengan harapan Mudah-mudahan Allah terima ibadah kita tu Dan kita pun tidak tahu ibadah mana yang Allah terima Jadi jangan pandang rendah segala ibadah yang ada pun manalah tahu uh, usaha zafran tolong saya jaga rekod video ni diterima oleh Allah Subhanahuwataala kan ha saya yang bubur-babu-babu-babu dia yang dapat Allah alam, kita tidak tahu mana kita tak tahu apa yang apa uh, ibadah mana yang akan diterima oleh Allah Subhanahuwataala jadi jangan pandang remeh dan teruskan any ibadah yang kita boleh kita boleh lakukan dan saya trik, suka yang kita letak kat sini berbahagialah orang-orang yang ikhlas kepada Allah yang menjauhkan dirinya dari sifat-sifat hati yang tercela sifat riak, wujub takabbur sum'ah dan paling paling kita takut adalah munafik okey dan kerana kita pasti hanya amalan yang ikhlas sahaja yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala so tu kisah yang pertama kemudian kisah yang kedua uh, yang mana kalau niat ikhlas kepada Allah itu boleh memanjangkan Umur kita, dia boleh merubah hidupan kita dengan izin Allah lah pastinya. Dan contohnya jika seseorang itu berniat dengan penuh ikhlas kepada Allah sambil mengatakan, Ya Allah, panjangkanlah umurku niscaya aku akan berkhidmat kepadaMu maka jika betul kita ikhlas dalam berdoa kita dalam doa kita pasti kita akan dapat pertolongan daripada Allah Subhanahu taala dan saya percaya setiap daripada kita tu bila kita doa bila kita doa macam betul-betul ya Allah bantulah aku ya Allah berikanlah aku jalan keluar yang mana kita dalam dalam kita berdoa tu kita tahu kalau tidak Allah tolong kita kalau Allah tidak bantu kita kita tidak akan terselamat kita uh, saya percaya bila kita doa sebegitu kita akan dapat rasa yang Allah akan bantu kita. Dia biasa kalau kita berdoa macam Rabbana atina Fidunya, hasanah. Ha, ah beza dengan kalau kita doa walaupun dalam bahasa Melayu, walaupun dalam bahasa Jawa ke, dalam bahasa pasar yang kita gunakan. Ha, tapi kalau kita betul-betul ikhlas, kita rasa kalau apa kalau Allah tak tolong memang kita akan uh, fail lah kalau Allah tak tolong, kita tak akan dapat diselamatkan lah. Ha, kalau dan kita tahu hanya Allah sahaja yang boleh tolong tu, dia punya ra rasa tu berbeza dan kita boleh tahu bila Allah tolong dan Allah tidak tolong. Ha dan apa namanya dan sebenarnya actually kisah ini dia adalah kisah yang di berlaku pada seorang pendakwah terkenal iaitu Cat Steven ataupun nama Islamnya iaitu Yusuf Islam. Beliau menyuruh, beliau menceritakan pengalaman beliau ketika hampir mati lemas dahulu dalam satu kejadian semasa berada di Los Angeles. Di mana beliau sempat berdoa kepada Tuhan, Wahai Tuhanku, jika kau panjangkan umurku, akan aku berkhidmat untukmu. Ha, setelah itu, beliau melihat ombak datang kepadanya lalu menolaknya dan hanya sedar ketika beliau berada di tepi pantai. Ha. Jadi setelah kejadian itu, beliau mengkaji tentang agama-agama sehinggalah beliau dihadiahkan dengan buku terjemahan Al-Quran dan ada pun surah pertama yang dibacanya. Cuba teka apa? Surah Yusuf lah. Ha, okay. Yusuf Islam, Yusuf. Dan setelah berapa lama kemudian akhirnya beliau memeluk agama Islam dan hingga sekarang beliau menghabiskan masa dengan berdakwah, menyeru dan berkhidmat untuk agama Allah. Dan uh, kita dapat lihatlah eh, kalau bila kita uh, kita lakukan apa-apa benda lah. Eh. Sebagai contoh saya secara peribadi bila Kadang-kadang tu bila saya ada few masalah yang saya tengah nak lakukan dan sebagainya uh, Bukan few masalah yang saya tengah hadapi dan tak tahu jalan keluar uh, Dan kadang-kadang bila dah berdoa kepada Allah SWT, ada masa juga yang saya uh, Yang saya buat lah, kadang-kadang bila sebelum antara Bila kena akan jadi imam di Masjid al falah antara uh, Nak tunggu komat sebelum Pak Din uh, ataupun Haji Samsudin panggil untuk jadi imam Saya akan ambil Quran dan saya akan namanya bilik berapa page yang saya rasa mana yang saya nak baca dan saya akan baca ayat tersebut dan menariknya bila saya baca ayat tersebut dia seolah-olah ada jawapan yang saya hendak cari ataupun ada jalan keluar ataupun jalan macam selain kepada masalah saya ataupun kadang-kadang ada satu amaran atau nasihat kepada saya dan bila saya, bila saya baca tu bila terbaca ayat tu pastinya mengalir air mata saya sebab macam ya Allah tak sangka tak sangka diberi apa masih lagi diingat oleh Allah Subhanahu taala masih lagi diberi diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu taala. jadi jangan kita kita seganlah untuk meminta dan sebagainya. Okey. Kemudian ada sebuah kisah lagi yang berlaku pada uh, ik, uh, yang berlaku pada Ikrimah bin Abu Jahal semasa zaman permulaan kebatikan Islam di Mekah dahulu apabila kapal yang ditumbangnya hampir karam lalu dia berdoa jika jikalau Aku selamat dari bencana ini, maka aku akan memeluk Islam. Lalu beliau terselamat dan beliau memeluk Islam. Dan bagi saya, beginilah hebatnya keikhlasan seseorang hamba kepada Allah SWT, Apabila beliau meminta. Jadi bila kita betul berikhlas dalam permintaan kita, bila kita betul berikhlas dalam perlakuan kita, perbuatan kita, Pastinya kita akan diberikan ganjaran yang uh, sebenarnya ataupun yang setimpalnya dari itu boleh juga kita uh, boleh lakukan antara doa yang diajar pada buku ini, nikelusi ini yang mana kita boleh baca doa sebanyak tiga kali sambil menutup mata iaitu... Ya Allah panjangkanlah umurku ini niscaya aku akan berkhidmat untukMu. Ya Allah tambahkanlah rezeki bagiku niscaya aku akan membantu orang Islam yang susah dan miskin ya Allah sembuhkanlah penyakitku ini niscaya aku akan gunakan kesihatan dan saki bagi hidup ini untuk berdakwah kepada jalanmu jadi ini antara doa yang kita boleh lakukan. Uh, lakukanlah saya baca lagi sekali ya sebagai untuk peringatan ya Allah panjangkanlah umurku ini niscaya aku akan berkhidmat untukmu. Ya Allah, tambahkanlah rezeki bagiku, niscaya aku akan membantu orang Islam yang susah dan miskin. Ya Allah, sembuhkanlah penyakitku ini, niscaya aku akan gunakan kesihatan dan sakit bagi hidupku untuk berdakwah kepada jalanmu. Nah, dan hopefully dan mudah-mudahan selepas uh, doa dan ucapan yang diharapkan ikhlas kita sampaikan kepada Allah Subhanahu taala kita akan dapat uh, perubahan yang baik pada diri kita dan kehidupan kita insyaallah okey dan ada lagi lah kisah-kisah yang uh, saya rasa cukup untuk saya kongsikan pada minggu ni tapi kalau ni ada kisah yang lain yang mana saya rasa saya tak tak akan apa tak akan kongsikan dan uh, bagi saya cukuplah untuk apa untuk saya kongsikan Uh, tiga kisah eh tiga kisah lah yang kita sejuk ketiga kisah yang pertama tentang Zubaidah is isterinya Khalifah Harun ar kemudian Kate Steven uh, dan juga kisah Ikrimah. Uh, jadi uh, balik kepada topik soalan pertama tadi tentang ikhlas tersebut keikhlasan tersebut uh, adakah kita a uh, Wajar mempersoalkan keikhlasan bagi saya tidak wajar. Yang wajar adalah kalau kita persoalkan keikhlasan diri kita. Haa. Jadi selama ini kalau betul kita rindu masjid dan kita zahirkan kerinduan tersebut, jangan lupa kita ikhlaskan kezahiran tersebut supaya kerinduan tersebut tu dapat dimanifestasikan dengan baik dengan betul. Dan saya percaya um, pastinya bila jemaah datang ke masjid uh, ataupun siapa yang pernah datang ke masjid mereka rindu masjid dan antara antara kerinduan tu adalah kerinduan untuk menderma kepada masjid uh, dan saya nak beritahu yang uh, kalau rindu derma kepada masjid pintu derma kepada masjid tidak pernah tutup. Uh, tidak pernah tutup Mungkin pintu tertutup Tapi untuk menderma kepada masjid Tidak pernah tertutup Dan saya percaya Banyak masjid Selain Al-Falah Ada banyak masjid-masjid lain juga Mereka buat uh, Kira rayuan derma Secara online Dan kalaulah kita ada sedikit kelebihan uh, Sedikit rezeki yang Allah berikan Bolehlah derma Uh, kepada masjid-masjid Kalau nak derma kepada Al-Falah uh, Saya sangat alu-alukan Dan bagi saya apabila nak derma masjid, masjid tu um, Keikhlasan tu yang paling utama uh, Jumlah itu tidak menjadi satu isu yang Tak, tak, tak ada satu isu pun uh, Dan satu pepatah yang kita selalu gunakan di Al-Falah Ialah no amount is too small uh, okay, Ataupun no amount is too little Untuk donation Yang penting adalah Keikhlasan dan keikhlasan itu Hanya between para penderma dan Allah SWT lah. kita bukan untuk bukan kerja kita untuk persoalkan jadi janganlah malu-malu uh, dan ataupun segan untuk menderma um, kepada kepada Allah kepada Allah pula kepada kepada masjid. Ah tersasul-sasul saya kepada pada masjid sebab seribukkan muka eh untuk untuk minta uh, minta derma nilah. Sebab kalau kalau bukan kepada jemaah saya minta kepada siapa lagi yang saya boleh uh, meminta. Uh, kalau bukan jemaah yang membantu siapa lagi lah yang nak membantu kita. Uh, dan sekiranya kita dapat membantu untuk memurkan rumah Allah, percayalah kita di antara insan yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memakmurkan rumah beliau, eh, rumah Allah. Aa, boleh sahaja Allah pilih orang lain aa, apa namanya untuk aa, untuk berikan duit tersebut dan boleh sahaja Allah pilih ustaz yang lain untuk berbual ni dan boleh sahaja orang pilih orang, sel orang lain selain Zafran aa, untuk berada di belakang di handphone ini tapi Alhamdulillah Allah telah pilih kita dan hopefully pemilihan tersebut ni kita tidak mensia-siakan Okey. Jadi tanpa membuang masa lagi, saya ucapkan terima kasih kepada semua para penonton yang dihormati Allah kerana sudi meluangkan masa bersama dengan saya. Dan insyaAllah kita akan berjumpa pada minggu hadapan dengan tajuk tentang hati-hati menggunakan nama Islam. Oke, okay. dan mungkin saya akan kisahkan juga fungsi uh, juga contoh-contoh pelik yang uh, daripada kita gunakan Islam lah. Oke, okay. uh, sebab sekarang ni tengah masa-masa kan. Uh, jadi ada, bimbang ada orang menggunakan nama Islam untuk kepentingan peribadi mereka, kepentingan diri sendiri mereka. Oke, okay. jadi um, terima kasih saya ucapkan kepada semua yang sudah mendengar dan kita akhiri sesi kuliah kita pada tengah hari yang berbahagia ini dengan tasbih kafarah dan surah al-asr Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil wa tawassaw bis Segala yang baik datang dari Allah, segala kelemahan datang dari diri saya sendiri. Terima kasih kerana sudi mendengar dan bersama saya dan kita jumpa minggu hadapan insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.